Hai, hari ini saya akan tunjukkan anda bagaimana cara untuk convert gambar dalam format JPEG kepada drawings. So, langkah yang perlu dibuat ialah mula-mula bila kita terima saja drawings yang dalam bentuk gambar ni, kita pergi ke site, type JPEG todxf.online. JPEG to dsf.online. Okey. Di dalam website ni secara online dia memberi kita peluang untuk convert drawing dalam bentuk JPEG tu ke dalam format DSF yang boleh dibuka oleh AutoCAD atau apa-apa saja CAD yang sedia ada lah. Okey, apa kita buat ialah choose file, klik choose file, then select data yang kita nak tu, then klik open. Dan kita tunggu. And then download. Okey, langkah seterusnya adalah kita pergi tengok di dalam folder download dalam komputer kita ni, dan apa yang kita akan dapat lihat ialah sebuah file dalam bentuk DSF yang boleh dibuka oleh AutoCAD. So, okey, apa yang anda akan dapat lihat ialah output daripada image yang dalam bentuk JPEG tadi dan telah di-convert kepada CAD. Tetapi apa yang tak menariknya bila kita convert image ke DSF ni ataupun drawing ni, kita akan lihat bentuk line yang ada tu dia nampak macam tak cantik lah. So, ada cara lain. Kita boleh juga convert daripada image, dan kita convert kepada image, convert kepada PDF, dan convert balik kepada DSF. So, ada sedikit improvement dekat situ. Kalau seperti anda lihat di sini, kalau kita tengok yang conversion daripada JPEG pergi PDF dan pergi balik ke DSF, kita akan nampak line ni agak nampak straight berbanding yang tadi. Okey, walau bagaimanapun format PDF ke DSF adalah lebih cantik daripada proses yang ni. Sebagai contoh dia, seperti inilah conversion daripada PDF ke DSF. So, untuk tengok proses ini, boleh tengok dalam video saya yang lagi satu. Okey, sekian. Terima kasih. Bye.